Majlis Pelepasan Kembara Merdeka Jalur Gemilang sempena Bulan Kebangsaan bermula di Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA hari ini selepas tiba di Terengganu semalam. Dan Terengganu merupakan lokasi keempat siri penjelajahan. Pelepasan konvoi disempurnakan Ahli Dewan Negara Senator Dato' Razali Idris. Ia disertai 133 peserta, 62 buah kenderaan dan 30 motosikal berkuasa tinggi. Sebaik saja selesai di lokasi Bandar Permaisuri STU iaitu di Perusahaan Awam Daerah, kombor Kembara Merdeka akan bergerak seterusnya ke negeri Kelantan, Darun Naim iaitu di Kubang Kerian, Kota Baru, Kelantan. Program anjuran Jabatan Penerangan sempena sambutan Hari Kebangsaan melalui tema Sayangi Malaysiaku, Malaysia Bersih.